Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ni saya nak tunjukkan cara nak bancuh ubat batuk alami yang kebetulan saya pun batuk. Jadi apa yang perlu kita buat? Ini kita gunakan cuka hoton sihate. Jadi saya ambil 2 sudu besar macam ni ya. 1 2. Okay. Lepas tu saya ambil madu. Kebetulan ni ada lagi madu tualang kat rumah saya. Madu ni kira macam kita buat ubat batuk ya. Madu pun kita letak 2 sudu. Okey. Lepas pada tu kita masukkan sedikit silon cinnamon, serbuk silon. Okey. Kemudian kita masukkan sedikit air suam air suam. Okey. Sebab kita kena bancuh macam yang kita bancuh ubat batuk ya. Kita buat ubat batuk supaya dia jadi pekat. So kita masukkan sedikit air. Okey, lebih kurang itu setengah cawan. Okey, jadi bila kita minum bila kita batuk je kita minum sikit-sikit. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Jadi bila batuk je minum sikit-sikit. Macam kita minum ubat batuk, macam kita pun ubat batuk. Insya-Allah mudah-mudahan siapa yang ada batuk yang berpunca pada kepanasan badan, elok bancuh dengan cara yang saya tunjukkan tadi supaya badan jadi sejuk balik dan insya-Allah batuk akan cover. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.